Desde contar. Oh, aku belum pergi juga ni dah. Jadi dua. Kakaran. Ya, he, he. Awak bapa orang kater ni, awak bapa juga kater dia. Yang kanan kaki pelak ni. Bilang kawan, asal ni dia. Tunggu bangunan, baru ke? Dua orang dah ada kan di sini. Ya, orang kaya tu. Oh! Who's that?